Thank you.
signori, qua si interviene la libertà. Le massone che dicono non fare la massima libertà. I massone provo a dei bicchieri. Tanti signori, qua si interviene.
Gak cantik dari pasing ke orang lain. Takut kawan tak dapat. Kau bagi dia rasa dia mampir dengan dia. Kalau sangkut dengan dia, dia tiga hati. Bagi itu situ dan itu. Ini lawan. Jadi dia reflect itu. Sayang-sayang pasti nak berpasing pula aku buat. Dia tak boleh ambil dia masalah. Kau bagi sangkut kat situ lagi menyakit hati. Ini je lah aku buat. Oi. Pasing kat mana, Dik?